Berapa tandan pisang boleh terjual ni sehari? Sehari dalam 50-60 kilo. 50 ke 60 kilo? Sehari. Pisang saja. Kalau ikut berapa kali goreng bang? Daripada pagi sampai petang. Ada 100 kali ke? Ada eh? Memang apa kekuatan goreng pisang ni pada tepung dia bang eh? Oh. Oh. Letak habis bang eh? Goreng baru. Wah, special dia pakai tempat yang ayam bunting tu eh. Oh. Asyik. Oh, pisang berapa ringgit bang? 3 ringgit eh. Pisang apa ni bang? Pisang nangka. Nangka eh? Oh. Sehari berapa tandan pisang ni bang? Ha? Satu bakul. Satu bakul lah. Oh. Lain macam bang. Hanya jual pisang dan ubi saja bang eh? Cepedak ada. Cepedak ada? Hari ni ada cepedak? Ya? Kupai lagi. Oh, belum kupai lagi? Hari-hari buka? Dari pukul apa? 8.30 pagi dah ada dah? Macam pukul 10 lah. Pukul 10 baru start jual lah? Sampai 6.30 petang? Takut. 6 lah. Biasa pisang dengan ubi mana lagi laku? Paling banyak jual? Pisang lah. Pisang eh? Oh. Oh, nampak garing tu bang eh? Oh. Oh, nampak sedap lah. Oh, tu tepung-tepung yang garing-garing tu kan? Oh. Selalu beli goreng pisang ni, pakcik? Rasa macam mana? Garing? Rasa garing lah, sedap. Pisang ni pun sedap eh? Rangup. Rangup eh? Oh. Ha. Oh. Kalau jadi memang sudah juga. Seminggu berapa kali datang beli kat sini? Kadang dua kali. Kadang dua kali lah. Ini kira kat saya, saya belanja. Saya belanja pakcik. Boleh? Sama. Assalamualaikum. Oh, itu tepung tu dapat free lah. Customer nak bagi kan? Oh. Ni nama tempat ni apa bang eh? Manjung. Manjung eh? Oh, berhadapan dengan bangunan persekutuan Seri Manjung. Bos yang punya ke abang punya ni? Ya, ya. Abang kerja lah sini eh? Ya. Orang Kelantan lah bang? Bukan. Betul? Thailand? Ha? Thailand bukan? Ha. Memang orang Malaysia lah. Oh. Oh, panas-panas. Sedap makan. Kita belanja pakcik ambil eh? Alhamdulillah. Tak payah bayar. Ni. Ya. Ha? Kenapa pula ni? Tak ada, ada orang belanja. Abang ambil bang. Free. Ambil. Allah, kenapa? Baik, abang punya RM5 kan? Haa, RM5. Baik, terima kasih. Assalamualaikum. Oh. Gerai pisang goreng ni sebelah dengan kedai buah. Oh, itu jangan bagi dia lekat bang kan? Ya. Bagi dia jadi seketul-seketul kan? Kena makan. Haa, betul. Memang apa kekuatan goreng pisang ni pada tepung dia bang eh? Oh. Berapa tandan pisang boleh terjual ni sehari? Sehari dalam 50-60 kilo. 50 ke 60 kilo? Sehari. Pisang saja. Ubi? Ubi lingkungan dalam 10 ke 12 kilo macam tu. 10 ke 12 kilo eh? Ui, masak dah. Letak habis bang eh? Alhamdulillah. Laku betul. Memang ambil yang masak ke, sedang-sedang masak ke macam mana? Ya.
Sedang-sedang lah. Oh, syok lah tengok orang goreng pisang ni. Tapi habis, tapi habis. Kalau ikut berapa kali goreng bang, daripada pagi sampai petang. Ada 100 kali ke? Ada eh? Okay, hari ni free. Tak payah bayar. Oh, tak payah? Ya, yeah, sudah. Rezeki abang. Oh. Tak payah bayar. Pula. Rezeki. Terima kasih, terima kasih. Assalamualaikum. Dah. Baik. Terima kasih. Baik, dah masuk dah. Oh. Letak habis bang. Goreng baru. Oh. Goreng pisang dia, kita buka sikit bagi nampak. Royak kan. Ah. Jadi gunakan pisang nangka dan ini ubi. Goreng pisang sehari terjual 50 ke 60 kilo. Kita masih lagi dekat Manjung. Dan kita tengok cara dia goreng tu nampak menarik. Dia gunakan kuali orang biasa goreng ayam tu, ayam gunting tu. Dan bila kita tengok goreng pisang digoreng dalam tu, rasa macam wow, kena cuba ni. Dan pelanggan dia pun sangat ramai. Jadi kita nak cuba. Tanpa cakap banyak, goreng pisang pun masih panas-panas. Kita nak rasa yang tepung. Bismillah. Tepung ni banyak orang ambil sebab free. Bismillah. Tepung dia sedap betul. Kita nak rasa dia punya pisang. Saya memang peminat goreng pisang lah. Kita cuba. Bismillah. Pisang tu sedap. Pisang dia manis. Dan dia punya tepung pun sangat rangup. Bismillah. Kekuatan dia pada tepung. Tengok ni. Bismillah. Dia punya pisang separuh masak. Tengok tu. Hampir-hampir masak lah. Tapi manis pisang ni. Harga dia RM1.03. Pisang mahal eh. Senang ke mahal eh. Ya. Yang ni dia bagi free. Siapa nak boleh minta ni. Rangup ni yang sedap ni. Dia punya tepung ni sedap. Ni tepung dia. Buat macam makan nasi ni. Bismillah. Makan dia saja pun sedap. Tak masin. Bismillah. Memang padu teruk ni. Kita cuba ubi dia. Ubi dia dalam 10 ke 15 kilo sehari. Baik, bismillah. Ini macam tak apa banyak tepung kan? Ini banyak tepung. Bismillah. Tepung dia sangat-sangat rangup. Kemudian tak masin. Bila kita makan, kita rasa ubi tu. Okey, cuba. Bismillah. Dia paling sedap. Tabur kat sini. Bismillah. Padu teruk tu. Pisang goreng macam ni sangat-sangat susah nak jumpa kat Ipoh. Yang style macam ni, yang tepung dia sangat crispy, berlerai-lerai. Taburkan atas dia macam ni. Okey. Bismillah. Kita bagi 10 bintang. Mantap bro. Pisang ni kedua terbaik sedapan dekat Ipoh. Kat Ipoh ada satu pisang yang saya shoot tu memang sedap. Tapi itu dia gunakan 4 resepi dalam tepung dia. Tapi ini kelebihan dia. Dia sangat rangup dan menyelera kan. Bismillah. Kalau datang Manjung, kena cuba. Depan Manggunan Persekutuan Seri Manjung bersebelahan dengan kedai buah. Mantap bro. Kena cuba. Padu teruk. Baki ni abang belanja customer bagi habis eh. Tahu? Habiskan duit tu. Terima kasih banyak. Assalamualaikum.